aku beli Rafi daripada channel Habis. Dan hari ni aku nak unboxing random booster volume 15. Okay, so jom kita unboxing. Okay guys, so ini dia random booster volume 15. So aku beli dalam RM50 daripada Toys R Us Malaysia Empire Mall Subang. Okay, so ni adalah antara random booster paling baru lah kat Malaysia ni kan. Jom kita tengok combo kat belakang. So kita ada Cosmo, Valkyrie, 11 Eternal, 10. So kita ada Storm, Pegasus, 10 Glyph, Quick Dash. We ada Bushin Dragon, 7 Friction, Slash, Ashura, 5 Quest, Zen. So ada Op Aegis, 0, 10 Quick Dash, Dead Hades, X, Extreme, bukan, 8 Dash, X, Expand, Extreme Dash, Buster Excalibur, Zenith Absorb, dan Vice Leopard, 1 Dash, Proof Operate. So, aku haraplah dapat Storm Pegasus atau Cosmo Valkyrie. Tak pun dapat The Hades pun okey lah kan. So, jom kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nak Storm Pegasus, ya Allah. Okey, jom kita buka, okey. Kita main pool eh, okey. Kita sticker pool dulu. Tak dapat apa. Sticker pool guys, sticker pool. Okey, buka. Okey, ni dia. Ini dia. Wah. Apa apa, ush, itu dia. Itu dia. Ush. Eh. Apa ni? Warna pink. Ui, ui. Apa apa ni? Oh, BGs guys. Oh, BGs. Ui, dapat quick dash tu. Baik, bye. Zero turn. Zero turn. Hari tu dah kat di Chaos. Hari ni kat OBGs. Baik tu. Yes. Ketik. Sepuluh tiga. Oh, frame. So, kita buka tu. Sepah. Okay. Turunkan sikit. Ui, baik tu. OBGs okey ke? Dapat driver. Driver quick dash. So, kita start dengan layer. Okay, ni layer yang paling besar lah kan. Buka dulu guys. Ah, itu dia. Uish, cantik guys. Warna merah guys. Buat baru. Aku rasa layer ni tak berapa kuat lah untuk layer Chosey. Macam ni. Aduh, dekat tak. Ah, itu dia. Okay. Oh, Aegis. Oh, Aegis. Ui, cantik lah. Sebenarnya cantik. Warna merah. Dia memang kena kan. Aku tak tahu kan. Macam malas lah. Pasti tak apalah. Pasang je lah. So, and then kita ada. Dia. Ni dia buka. Apa? This. Ni this. Okay. This zero. Aku harap dapat 4 star. Sebab 4 star. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. 4 star. Baik guys. Aku dapat this 0 4 star. Okay. Then frame. Okay, frame turn. So entahlah, aku dah ada warna kelabu. Nak dapat lagi. Eh, warna hitam. Ui, cantik ke? Hitam dia. Tak hitam ke? Dia hitam legap lah. Okay, ni dah yang kita tunggu-tunggu. Survivor. Shing. Oh, jatuh pula. Quick dash. Okay guys, quick dash. Uish, Storm Pegasus quick dash. Ni pun quick dash guys. Mantul. Ni ketat guys. Clear putih. Cantik gila. Mana ni? Okay, so pasang ke. Ui, ketat bosku. Ketat bosku. Ketat mana pasang. Pasang in. Cantik. Cantik guys. So kita buka ni pula. Instruction manual. Don't worry. Don't worry. Saya akan buat benda ni. Kena kertas. Apa tu? Apa-apa pun aku. Aku kadang-kadang kumpul ni. Biarlah. Dia. Okay. Dan ni. Stiker dia. Quick dash ni. Driver baru eh. Okay. Baru aku. Ha. Okay, ni dia. Swash minus untuk pasang stiker dia. So, 8 Beyblade eh. Aku ingat 10. 8 sahaja. So, ni GT nya ni. Ah, tu stiker dia. Ha, ni stiker dia. Ni stiker dia. So nombor 5 lah Beyblade ni. Okay, tak apa, aku akan pasang lah kot. Kalau aku rajin lah. Tak pun terus battle lah. Okay, tak apa, kita terus battle je lah guys. Jom kita test kekuatan quick dash ni dengan layer of edges. This zero dan frame turn.
Let's go. Okay guys, aku dah pasang stiker dekat layer dan driver. Okay, padu guys combo ni. Padu ke tak combo ni guys? So jom, kita akan lawan dengan price beta. Okay, fake lah kan. Okay, ini dia Cosmo Sakri 11 Eternal. Okay, Eternal. Okay, bukan 11 lah, 13. Aku punya 11 dah aku jual, sorry lah. Kita orang dah split up dengan satu serangan. 1-0. Okay, satu hentaman lagi. Okay, kita buka yang aku menang. Okay, oh, Cosmo Valkyrie 1 point. Come on, obvious. You can do it. Drive quick dash, you padu. Oh wow, akbar. So dua sama. Comeback eh guys. Oh, itu dia guys. So Cosmo Valkyrie menang. Fake you guys, fake. Eh, dengan 3-2. Dengan random booster juga. Okay, Beyblade random booster. Okay, Outrageous versus the Chaos Zero turn juga. Dengan driver X10. Okay, congratulations. Adakah DK akan burst ataupun dia akan mengekalkan pertahanannya dengan spring di layernya? Kuat ya tahanan dia guys. Nampak? Kurang bergerak. Wow, burst! Wow, memang burst lah got layer. Okay, 2-0. Jangan burst. Dia guna stadium hit di situ. Macam stadium tu AC lah. Okay, so last battle, Hell Salamander. Okay, entah OPG lah kan. Sebab memang dia okay. Wow, wow, wow. Belong kat situ. Oh, itu dia OBJ menang, stamina ke 1-0. Uish, boleh no swap fire. Okay, OBJ lagi 2-0. Oh, lemah betul dia punya driver break ni. Okay, so Outrageous menang dengan 3-0. Okay guys, kita dah tengok performance Outrageous Zero Turn dengan Quick Dash pada video kali ini. Sangat kuat eh. Memang random booster kan yang padu guys. Punya combo random tu pun main-main tu. Pasal the Hades, the Outrageous dan apa, sampai gasis lah yang kuat kan. Ya kuat. Okay, memang kuat guys. Walaupun random memang padu-padu. But terbaik tak kata Tommy. Tak menyesal. Zero dan 4 star tu guys. Push. Memang 4 star tu lagi. 10 star. Okay, itu saja guys untuk video kali ni. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Aku biar Rafi channel Riz. Peace out.